Rin tahu Rin banyak keluar duit, tapi all the money is my money. Bukan papa, not you, okay? I have my own business. Even hospital bill also I pay it. Betul, kau tak pakai pun duit aku, betul. Tapi aku sebagai abang ni nak bagi kau nasihat. Eh, kau boleh tak jangan selfish sangat? Ha? Boleh tak fikir perasaan orang lain? Ha? Perasaan mama, papa, semua tu. Semua dalam rumah ni. Eh, semua sayangkan kau tau, kau tak tahu kan? Sayang? Macam ni tunjuk cara sayang?